Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Zarul, pengurus Tuju Sama Hardware Sungai Merak Bangi. Kita sedia maklum tentang arahan Perintah Kawalan Pergerakan yang dikeluarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia pada malam tadi. Demi menyahut seruan kerajaan dalam membendung penularan virus COVID-19 ini, saya mewakili pengurusan Tuju Sama Hardware Sungai Merak ingin memaklumkan bahawa permis Tuju Sama Hardware Sdn Bhd akan ditutup mulai dari tarikh 18 hari bulan Mac 2020 sehingga ke 31 hari bulan Mac 2020. Namun bagi barangan serta tempahan yang sangat-sangat urgent dan penting, anda masih lagi boleh melakukan pembelian secara online atau secara dalam talian melalui laman web kami di www.allfitfashion.com. Saya ulang, di www.allfitfashion.com atau berhubung secara terus kepada kami melalui aplikasi WhatsApp di talian 012-294-5633. Saya ulang, 012-294-5633. Saya mendoakan agar anda semua sentiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga Allah memberi rahmat dalam setiap masalah yang kita hadapi. Sekian, terima kasih.